Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anak teacher semua? Kaifa halukum? Okey, sekarang kita nak belajar subjek bahasa Arab. Okey. Teacher nak ajar tentang pakaian. Okey, pakaian dalam bahasa Arab al-malabisu. Okey, apa? Pakaian dalam bahasa Arab al-malabisu. Okey. Ni teacher nak ajar. Okey, yang pertama. Okey. Yang selalu orang lelaki pakai dekat kepala tu. Pergi masjid dia pakai, hari raya dia pakai. Okey. Ikut teacher sama-sama. Kita baca sama-sama. Tokiyatun. Okey, tokiyatun ni songkok. Okey, tokiyatun apa? Songkok. Seterusnya, yang kedua. Okey, tadi boy dah pakai songkok, dia mesti pakai baju. Okey, ini dia pakai baju kemeja. Baju kemeja dalam bahasa Arab kita panggil qamisun. Okey, apa dia? Sekali lagi kita sebut sama-sama. Qamisun. Okey, qamisun apa? Kemeja. Alright. Yang seterusnya, dah pakai baju mesti kena pakai seluar. Okey, seluar dalam bahasa Arab kita panggil sirwalun. Okey, sirwalun, seluar. Sekali lagi kita sebut sirwalun. Okey, sirwalun, seluar. Baik. Tadi kita dah belajar pakaian boy kan? Sekarang kita nak ajar pakaian girl pula. Okey, tadi kalau tadi boy pakai songkok, girl pakai apa ni? Lifa'un. Lifa'un. Girl kena pakai lifa'un. Yang comel-comel ni, kita panggil dia lifa'un. Dalam bahasa Melayu, lifa'un tu tudung. Alright. Dah pakai baju, mesti pakai baju. Baju yang cantik. Baju dalam bahasa Arab, kita panggil jilbabun. Okey, apa baju dalam bahasa Arab? Jilbabun. Jilbabun, baju. Dan akhir sekali, dah pakai baju, dah pakai tudung, nak jalan-jalan mesti kena pakai hizaun. Hizaun kasut. Alright. Okey, hari ini kita belajar nama pakaian dalam bahasa Arab. Alright. Latihannya, teacher nak. Okey, latihan dia banyak sikit tau. Okey, sebab awak dah 6 tahun kan, dah pandai tulis, dah kenal dah perkataan nama-nama pakaian ni dalam bahasa Arab. Jadi teacher bagi homework banyak sikit. Alright? Okey, yang pertama, awak kena teacher ada bagi buku bahasa Arab 6 dekat dalam plastik bag tu kan. Jadi awak kena buat muka surat 3, awak kena warnakan. Okey, dia kata baca dan warnakan. Jadi awak kena warnakan gambar boy ni cantik-cantik. Okey. Kemudian awak tuliskan perkataan-perkataan pakaian boy ni tadi. Okey, qamisun, sirwalun, taqiyatun. Ni awak tulis semua dekat sini. Awak salin balik. Baik. Okey. Dan seterusnya muka surat 5. Muka surat 5 ni tadi pakaian untuk girl. Okey, awak kena baca. Okey, lifa'un, jilbabun, hiza'un. Colorkan cantik-cantik sambil color sambil baca. Alright? Dan muka surat 6, sama juga macam tadi, awak kena salin semula perkataan-perkataan pakaian ni tadi, hiza'un, jilbabun dan lifa'un. Okey. Dan akhir sekali, muka surat 7. Muka surat 7 ni, dia suruh awak baca. Lepas tu, dia suruh awak tulis. Kemudian, awak kena warnakan. Okey. Kat sini ada soalan. Hal hadha lifa'un? Dia kata, adakah ini lifa'un? Okey, lifa'un. Lifa'un tu apa tadi? Ha. Lifa'un tu tudung. Sebab dekat sini jawapan dia, na'am. Hadha
Okey, awak salin balik perkataan Lifa on sebab na'am. Ha, dia na'am sini maksudnya betul lah tu. Ha, hadha Lifa on. Okey, yang kedua. Okey. Hal hadha sirwalun? Ha, betul ke ini sirwalun? Okey. Okey, dia kata na'am. Okey, na'am tu maksudnya iya, betul. Hadha sirwalun. Awak kena salin semula perkataan sirwalun. Okey. Yang ketiga, okey, hal hadha qamisun? Okey, betul ke ini qamisun? Ha, qamisun tu apa? Ingat tak? Qamisun tu tadi apa? Kemeja. Ah, jawapan dia adalah na'am. Na'am tu betul. Ya, hadha qamisun. Okey, dan akhir sekali dia tanya, hal hadha jilbabun? Adakah ini baju? Ah, tengok jawapan dia. Ah, na'am kata. Hadha jilbabun. Okey, awak salin semula perkataan yang belakang-belakangnya, okey, sebab semuanya betul. Sebab dia tulis na'am. Ah, na'am tu iyalah. Ah, maksudnya betul, okey. Jadi teacher nak awak buat semua latihan, kemudian suruh mama ambil gambar latihan yang awak dah buat tadi, kemudian hantarkan dekat teacher Ain, okey. WhatsApp gambar tu dekat teacher Ain, nanti teacher Ain tandakan, okey. Nanti teacher bagi star banyak-banyak kalau betul. Jadi silap kena buat cantik-cantik, kali kemas-kemas. Alright? Okay, bye.